Azri, kalau dari pengarah PRIP kan, adakah Azri merasakan isu last minute mengenai dakwaan kristianisasi tersebut akan membawa efek kepada prestasi peringkatan nasional kali ini? Rakyat hari ini matang. Mereka tahu itu adalah manipulasi setengah pihak, dan Tan Sri Muhyiddin telah pun mengeluarkan kenyataan bertulis menjelaskan bahawa kenyataan beliau itu telah diputar belitkan dan disalah tafsirkan. Dan saya tidak percaya rakyat mudah terpengaruh dengan propaganda seperti ini, kerana kepimpinan Tan Sri Muhyiddin Yassin terbukti senantiasa memberikan perhatian dan fokus untuk menjamin keharmonian masyarakat Malaysia yang pelbagai kaum dan pelbagai agama. Sebab itu dasar-dasar yang diperkenalkan oleh Perikatan Nasional termasuk inisiatif yang telah dilaksanakan tidak pernah ianya mengambil sosok ataupun penderian perkauman. Ianya senantiasa memberikan keutamaan kepada kepentingan rakyat Malaysia. Okey? Okay. Terima kasih.